Okay, selamat tengah hari trader. Obviously, saya hari ni berehat lebih sikit sebab 3 hari di Sarawak agak hektik. Banyak benda buat dan agak full. So, dalam video semalam, saya ada kongsikan mengenai konsep support dan resistance. So, konsep support resistance ni sangat penting untuk you identify sekiranya price close di atas resistance, bermaksud price akan menuju kepada uptrend. Kan? Dan support resistance boleh menggunakan support resistance yang dynamic ataupun static. Dan kalau digunakan support resistance dan support pula kiranya price close di bawah support, so itu bermaksud ialah price akan menuju ke bawah, downtrend, kan? Cuma ada soalan tanya ialah, coach, macam mana nak identify support dan resistance yang kuat? Itu persoalan. So newbie kena dengar ini betul-betul, okay? So pertama ialah you kena faham ialah support resistance. Yang pertama ialah you kena menggunakan kaedah yang dinamakan sebagai support resistance di time frame. Kaedah yang dikenali sebagai support resistance di time frame. So support resistance di time frame ni, sebenarnya apa yang berlaku ialah di time frame ni, lagi besar time frame, lagi kuat support resistance dia, kan? So maknanya you boleh gunakan tak kira lah dynamic ataupun static, support resistance tu adalah kuat. Jadi paling minimum yang saya sarankan untuk newbie guna ialah gunakan H4 paling kurang. Kalau saya, bila kita dah faham, you boleh menggunakan H1 pun, even M30 asalkan sama dengan H1 punya arah, H4 punya arah. Tapi yang pertama ialah you kena faham menggunakan time frame yang lebih besar. So maknanya support resistance yang berada di time frame lebih besar, lebih kuat, lebih strong, dan sekiranya dia close di atas resistance, maka uptrend dia lebih strong. Sekiranya dia close di bawah support, maknanya downtrend lebih strong. So itu adalah juga tempat dia. Dia juga berfungsi, you kena ingat, support juga boleh support juga bermaksud adalah ruang untuk dijadikan untuk buy position. Sama juga sell yang you dah tandakan sebagai sell position. Salam Syukri, apa khabar? So itu adalah benda yang saya nak you nampak dan you faham. Jadi konsep pertama ialah support resistance bergantung kepada time frame. Lagi besar time frame lagi bagus. Itu yang pertama. Okay? Itu kena jelaslah. Yang kedua, konsep dinamakan di mana sekiranya you ada beberapa SNR ataupun support resistance pada kedudukan yang rapat ataupun hampir sama. So maknanya mungkin ada Bollinger Band, ada Middle Band, ada MA, ada garis support resistance body candlestick. So maknanya lagi banyak support resistance pada satu tempat, itu bermaksud dia akan lebih strong, dia akan lebih kuat. Nah, itu maksud dia, okay? So itu adalah benda yang you kena faham. Jadi apa yang saya nak you faham iaitu konsep yang pertama iaitu mengikut time frame. Yang kedua ialah lagi banyak berkumpul support resistance tu, lagi dia strong. So, you bayangkan kalau you nak patahkan pensel, satu pensel mungkin senang. Tetapi kalau melibatkan 5 ataupun sekurang-kurangnya 3, dia jadi susah sikit. So, maknanya kalau banyak, dia susah. Maknanya kalau kita bersatu, kita kuat. Kalau bercerai, kita roboh. Okay? So, diri ni adakah perlu tunggu candlestick, apa tu, CSR tu maksudnya kan? Candlestick reversal. Untuk entry pada SNR. Pada saya ialah konsep SNR tu saya akan jelas, konsep entry mungkin saya akan jelaskan dalam session seterusnya. Sebab dia melibatkan kefahaman yang berbeza sikit. Jadi kita tak boleh terus simply jawab pada SNR adakah boleh entry. Tapi konsep asas dia yes. Maknanya kita terus entry pada SNR. Adakah kita perlu tunggu candlestick CRS? Itu adalah untuk filter mechanism. So itu nanti saya cerita kemudian. Okay, tapi yang pertama ialah you kena Nanda. Yang pertama ialah you kena faham iaitu tadi mengikut time frame. Nombor dua ialah dia lebih banyak SNR. Tu antara yang penting lah. Jadi supaya you faham bagaimana kaitan dan penggunaan dia. You kena tengok kat situ. Lepas tu you kena tengok juga bagaimana support resistance tu berada pada trend. Apa tu zone, trend zone. Saya panggil trend segment entry, yang saya sebutkan. Jadi you kena faham dalam trend ni dia terbahagi kepada empat utama. Pertama ialah trend reversal zone. Maknanya touch pertama ni, mungkin saya terus jawab soalan kawan tadi, touch pertama adakah boleh entry? Sebenarnya touch pertama tu sebenarnya tak sesuai lagi untuk entry sebenarnya. Sebab sekiranya reverse dan touch pertama, dia adalah sebenarnya simply adalah tempat yang dikatakan sebagai TSE 1. Okay, dia kata sebagai TSE 1. So maknanya dia trend reversal zone 1. Maknanya dia baru kena yang pertama kali. Kalau dia dah kena kedua dan ketiga, itu lebih strong. Tapi konsep tu saya akan terangkan kemudian. Cuma asasnya yang saya nak you faham, iaitu satu bila penggunaan time frame.
Dan nombor dua ialah penggunaan, iaitu lagi banyak support resistance terdekat. So itu lebih strong. Saya nak you faham pasal tu. Itu yang penting. Lepas tu pada masa yang sama juga, apa saya nak you faham juga, iaitu penggunaan support resistance ni adalah sangat penting untuk you buat analisa dan juga you kena buat mapping dan juga sebagai zone trend dan juga signal, juga buat trading plan untuk cut loss ataupun take profit. Okay. Alright. So, jadi support resistance ni dia adalah asas yang paling utama. Paling utama. Maknanya you sebagai newbie, you kena faham ini adalah benda yang you kena kuasai. Tak kira you guna apa benda pun. You guna indicator ke, you guna naked chart ke, price action yang menggunakan semata-mata naked chart ke, tak ada masalah. So ni sebenarnya 100% atas you lah. 100% atas you. So you kena faham situ. Alright. So ada apa-apa soalan so far? Sebelum saya bagi kepada tips yang terakhir mengenai konsep repository system. Bagi you nak join dan juga you nak belajar daripada zero hingga boleh trade kan, dan yakin dengan analisa, maknanya you ada kebolehan analisa dan sebagainya, saya recommend you join Forex Master Plan. So Forex Master Plan merupakan program yang saya design untuk newbie daripada kosong tak tahu apa hingga ada ability untuk trade sendiri. Dan support resistance saya katakan dalam konteks itulah untuk you cari zone entry, analisa dan juga zone exit untuk TP ataupun macam mana nak cut loss ataupun ni macam mana nak stop loss. Program ini dijalankan selama 7 hari, setiap malam 2 jam 30 minit, 30 minit, dan saya akan sediakan workbook yang bersesuaian untuk you faham, untuk you jelas bagaimana untuk kaitkan dengan ni kefahaman setiap hari belajar tu. Dan selepas 7 hari you akan belajar, maknanya kita akan start malam esok. Program ni waktu buat malam, so kita akan siap malam. Kalau you terlepas, ada rakaman dan juga ada dalam grup Facebook yang saya akan support you nanti. Dan akan diteruskan pada selepas seminggu tu, kita akan pergi kepada live market selama 7 minggu berturut-turut. Maknanya 7 minggu selepas tu, kita akan buat live trading. Saya akan personally tunjukkan dalam grup, iaitu mana zone entry, mana zone ini dan macam mana nak buat. So 7 minggu. Dan dia tak perlu setiap hari pun, saya akan tunjukkan you untuk untuk kefahaman. Fidelford katanya, ada tak apa tu e-book? So e-book ada yang dalam grup Telegram saya. Ada tu, saya dah bagi. Sistem saya agak down, email saya. So you pergi kepada grup Telegram. So ada ada e-book, ada sebagainya. So at least you faham bagaimana untuk start dan sebagainya. Program Masterplan, program Forex Masterplan adalah program yang berbayar. Dia perlukan komitmen you. Dan program ni bernilai RM1,000. Dan saya bercadang untuk letakkan harga RM500, tapi untuk sebabkan inilah program yang julung kalinya, jadi saya sponsor RM200. So you hanya bayar RM300 untuk 7 hari program dan 7 hari live trading, 7 minggu live trading. Alright. So fahamkan konsep resistance betul-betul. Dan ibu SNR ada ke? Ibu SNR dalam Fibo Trend dan juga dalam BB Mastery, semua SNR. So you kena faham. Saya bukan fokus kepada konsep 100% mesti menggunakan SNR sebenarnya kalau you faham. Saya bukan pergi kepada technical SNR. Apa yang saya sedang ajar atau sedang share pada you lah, konsep menggunakan SNR, konsep SNR sendiri. So bila kita faham konsep, you boleh apply pada mana-mana indikator, pada mana-mana pair, pada mana-mana teknik dan pada mana-mana yang ni. Sebab apa yang paling penting ialah konsep, iaitu context, dia bukan content. So apa yang you fokus ni technical, you nampak benda tu, tapi apa saya beritahu lah konsep penggunaan, macam mana approach you pada sesuatu tu, bagaimana cara nak berfikir. So itu yang paling penting. Alright. So the best, saya doakan you kaya berjaya dari segi kewangan, masa, hubungan, kesihatan dan fikiran yang baik dan tenang. InsyaAllah kita akan jumpa dalam sesi seterusnya. Saya mungkin sempat buat market outlook money, saya akan buat. Tapi sekiranya saya tak sempat, kita akan jumpa esok. Walau macam mana pun, keep in touch, please subscribe, see first dan jumpa lagi. Salam hormat.